Antibiotik bukan ubat ajaib. Walaupun antibiotik sering digunakan untuk merawat penyakit, tetapi ia tidak berkesan terhadap jangkitan virus. Penyakit biasa seperti demam, selesema, batuk biasanya disebabkan oleh virus. Dan antibiotik tidak boleh merawat atau mempercepatkan penyembuhan penyakit virus. Penggunaan antibiotik tanpa kawalan boleh menyebabkan kewujudan superbug, iaitu bakteria yang sukar dirawat dengan antibiotik sedia ada. Jadi, jangan membeli antibiotik atau menggunakannya tanpa nasihat doktor.